datang dan memukul Zoro. Zoro, Zoro, Zoro. Ha, kenapa kacau aku ni? Mati. Tak yalah. Kau mati. Rasa budak lembek. Kenapa kau tak mati dengan bapak kau sekali? Ya, ya, kau ni bertahankan hidup orang. Sikit-sikit nangis, sikit-sikit nangis. Bila kau jadi kuat gila. Bapak kau mati, patutnya kau mati sekali. Itu pilah. Cakap nak jadi pendekar, tapi lembek. Nangis macam... Eh, tak mati betul aku dengan kau. Hei, kau faham tak? Ah, kau nak dengar? Tak boleh. Tak guna kita layan budak macam ni. Mek, tapi kau balik lah. Aku suka sangat ayah aku mati. Dan kau punya buat ayah aku mati. Tak apa ya. Adik janji. Adik akan balas dendam. Rutin harian Zoro yang akan melatih pedang bersama Logika. Salah aku juga sebab aku yang tak buka pantai semasa latihan. Mengapa kebelakangan ni aku lihat sebenarnya lagi kuat? Mengapa kebelakangan ni aku lihat sebenarnya lagi kuat Zoro? Kau tanya kenapa Lolita? Sebenarnya sebenarnya Lolita aku kau. Dah lama aku mencintai kau Lolita. Buat malu, buat malu. Buat malu. Kalau kau ada di hadapan aku, aku tak mampu untuk menepukan perhatian. Lalu Zoro terus beredar kerana malu. Apa yang gembira sangat tu? Tadi kan? Tadi? Woi Lolita! Woi sabar. Jangan marah. Kita bincang. Orang dah tahu siapa yang bunuh bapak Zoro. Apa kau ni? Kepada kau yang bunuh bapak Zoro. Tapi mengapa kami dipersalahkan? Adil bagi kami. Tapi saya tak bunyi bodoh. Adil. Kalau korang nak selamat, tutup mulut korang dah pergi dia. Korang kat mana dendam? Selepas dibelasah oleh Lolita dan dia kena ada cacing. Tiga pahlawan itu duduk di sungai. Sakit tu kaki aku. Habis kita kena bantai dengan ni. Sangat sakit hati. Kita kena tipu dengan perempuan. Malu kau tahu perempuan. Kau tahu perempuan? Tahu kan? Tahu. Sakit. Dah lah. Dia orang tuduh kita bunuh bapak Zoro. Sejak-jak kita tak pernah bunuh orang. Betul-betul. Kita takkan kita. Paling jahat. Kita curi gula-gula di coklat. Gusta. Kita berlambu kat sini. Aku stres. Kalau benar apa yang dicakapkan oleh tiga malaun tadi, maksudnya aku telah mencintai wanita yang salah. Lolita membunuh ayahku, aku pula cinta padanya. Ah. Tetapi antara cinta dan maruah, akan aku tebus maruah. Silap bunuh, silap. Tak ada muzik ya? Bukan yang angkat tengah. Tentu ke? Sekarang macam ni? Sekarang macam ni? Maruah. Akan aku tetap membalas dendam demi ayahku. Betul-betul. Cantik.
Jasmine sedang mengesah pedang mereka di hadapan rumah. Dorita, cantik juga kamu ni eh. Patutlah Zoro jatuh hati kat kau. Tapi sayangnya Zoro masih tidak tahu satu rahsia yang terbesar. Rahsia? Ya. Tapi tiba-tiba Zoro datang dengan perasaan yang sangat marah. Lolita, Lolita. Zoro. Kasihku yang cantik lagi jelita. Cantiknya kau Lolita buatkan drama yang terkutuk. Tapi sebenarnya engkau yang bunuh ayahku kan? Bukan, Zoro, I'm not a terrorist. Siapa yang nak mengaku kalau melakukan kesalahan, Lolita? Bukan aku, Zoro. Lebih baik kau mengaku. Sudah dengan sebuah ini. Aku cakap bukan aku. Baik. Hari ini aku akan balas dendam Zoro. Zoro! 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 Aku Zoro! Zoro! Bertenang! Zoro! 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 Apa? Jadi engkau lah punca sekarang ini berlaku. Sepatutnya kau yang harus mati. Zoro! Zoro! Kau! Oh, ya. Kau! Zoro! Sakit dah. Gunang kau, anjir! Anjir! Oh, tak boleh. Go, Zoro! Go, Zoro! Go, Zoro! Hebat! Zoro! Lolita! Lolita! Zoro! Lolita! Zoro! Zoro!